Saya TPM, MB dan pengusaha Pahang semua ada. Dan sampai kena ucapkan takziah kepada keluarga supaya sabar. Tidak siapa boleh jangka. Cuma yang dilakukan sekarang ialah mempercepatkan proses forensik DNA supaya selesai. Semua akan diuruskan oleh kerajaan, ya, sama dengan Mali Ugama, Kerajaan Selangor, Jabatan Perkenaan. Kita akan bantu dan dari segi kerajaan, persekutuan dan sepercayaan negeri, kita akan bantu untuk meringankan beban keluarga. Terus sekarang ni ada apa-apa bantuan yang mungkin disalurkan oleh kerajaan? Dan sekarang ni kita bagi semua bantuan yang diperlukan untuk uruskan jenazah, semua kelengkapan, penginapan dia semua. Yang selain daripada itu, tentu kerajaan akan bagi bantuan kepada keluarga untuk menampung, terutama yang tidak punya pekerjaan tetap, dari pihak keluarga. Datuk Sri, bagaimana Datuk Sri melihat pihak hospital dan juga pihak keselamatan melakukan tugas-tugas penyelamatan? Saya ikuti daripada semalam perkembangan, tapi saya alhamdulillah syukur kerana pasukan keselamatan dan Jabatan Ugama, forensik hospital, kemudian beberapa badan kebajikan lain daripada kerajaan, siapa penginapan, semua diurus dengan begitu cekap. Jadi saya bangga dengan dan terima kasih kepada mereka. Okey, Datuk Sri, kita kena mendapatkan satu adun terlebih. Yang itu tak apa, kita tunggu kemudian. Okay. Terima kasih.